pengumuman terperinci berhubung pengambilan tanah kampung baru akan dibuat di Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL Khamis ini pada 24 Oktober. Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad sudah berjumpa dan berbincang dengan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad serta Ahli Lembaga Perbadanan Pembangunan Kampung Baru PKB berhubung isu berkenaan. Beliau berkata pada sidang media selepas pebarisan Jubli Emas Sambutan Hari Penguatkuasa DBKL ke-50 di Dataran Merdeka pada Ahad 20 Oktober. Pada 21 September lalu, Khalid mengumumkan kerajaan akan menawarkan RM850 bagi setiap kaki persegi dalam pengambilan tanah untuk pembangunan semula kampung baru.